sounds good. Cara-cara menggunakan dia. Ya, tekan lama-lama, dia akan hidup. Lampu satu, lampu dua, lampu tiga, lampu empat, lampu lima, lampu enam, lampu tujuh, lampu lapan, lampu sembilan, sepuluh, sebelas, dua belas, sebelas, dua belas, tiga belas, empat belas, lima belas. Tak kisahlah kot, janji dia cukup syarat sudah. Oh, setiap semua kala eh, semua ada. Kena ingat balik lah dalam regulation penerbangan macam mana. Oh, ni gabungan. Eh, banyak lah. Banyak. Ni gabungan. Wah, ni cantik ni. Oh, ni SOS ni. Ni SOS. Tadi SOS ni, SOS ni mode ni. Nak kira gabungan ni banyak ni. Cara-cara nak matikan dia. Dah, tu je. Terima kasih. Miami. Tu dia SJRC. Boleh tak? Boleh ke dia bawa? Kita cuba. Kita cuba. Standby. Amin. Ready to fly. Wah. iPhone problem eh. Bangga sangat dengan iPhone kan. Power lagi Android. Android boleh nampak lagi. Standby. Amin. Jadi tu pas. iPhone problem eh. Bangga sangat dengan iPhone kan. Power lagi Android. Android boleh nampak lagi. Ready to fly. Oh Allah, Allah.
tanda menguji lampu dia macam mana. iPhone tak boleh pakai, bodoh punya iPhone. Sekadar menguji lampu dia macam mana. iPhone tak boleh pakai, bodoh punya iPhone. iPhone bangang betul lah. Kamera dia malam video out. Tak nampak pula kita dah terlebih tinggi. Sorry. Bodohnya iPhone. Bangang. Jalan clear malam-malam.
ni nak fly ni. Sama tinggi dengan bangunan. Air kena langgar. Bagus juga lampu strobe light ni. Daripada jauh kita boleh nampak. Dah terputus. Kita dah terlindung. Kita di belakang bukit sebenarnya. Return home. Okey, kita dah nampak. Bagus, bagus, bagus. Trot line yang bagus. Wajib beli. Nampak bodohnya aku. Penat aku start stand. Telefon. Nak kena adjust lampu tu color ke bawah lah buat berkelip. Marah betul dengan iPhone ni. Down.
digital dengan iPhone ni. Apa pun tak boleh buat. Bodohnya iPhone. Tak tahu macam mana lah orang boleh suka iPhone ni. Ya, itu dia em. Kita punya penerbangan landing dengan lampu berkelip-kelip. Return home. Stop return home. Kalau macam ni cantik tak? Ah, mantap. Rekam sikit. Drone low voltage. Kita nak tukar bateri ni. Okey. Kita guna time lag lah. Fly.
pakai strobe light, signal tak ganggu, kompas tak lalu, man. Kita tak ada ganggu, semua cantik. Katanya belakang kena ni lah, kena tembak di ekor. Silap. Tak nampak dah. Betul signal. Jauh amat ni. Ya, dia return. Return home.
Oh, tu dia. Defensi tinggi ni. Sebelum ni kalau bila saya belok ke kanan, return to home mesti terputus. Tapi ni okey. Lepas dia tukar thermal, selepas tukar cemal dia okey, cantik. Corner macam ni pun dia masih lagi tangkap. Bagus lah, dia kira positif dia ni. Ya, pemandangan Kuala Lumpur. Wah, cantik. Tapi itulah, kalau malam tak boleh nak sorok. Down. Return home. Stop, return home. Okay, sampai sini saja. Bye bye.